TV. Hey, dari ada kah? Dari ada kah imam huluk imam kuantan? Agak mendek mana? Ini tu gini petung sa kuan menghulug na kita. Ini muka orang agak main kuan, ni ba? Kena ambil dari mana? Be? Oh, rabi limpian yang mengipon, limpian mengipon. Si rakit. Dugay kinya makuha ng iya ha. Bungkag. Lisod bung. Paak. Very good. Very good, TV. Pintus ni pun, ha. Tentang mga tartar, ha. Plak, ha. Ikaw, Rakit. Masa mo na inyak, Rakit. Surat ni mo, bunggal mo, ha. Tagok mo kaya doon. Be, ini be, ini, ambil ba, ambil, ambil sa, ambil ba, ambil, rakit ambil, your guarding ha, ambil, rakit, rakit boy, ambil sa, rakit, rakit, sige na, rakit, rakit, up, tinduk tinduk tinduk. Rakit boy, give me. Give it to me. Ambil ba, ambil. Come here. Come here. Come here. Come here. Rakit, come here. Come here. Come here. Good boy. Ambil. Very good. Buka aja kan yung muka, bumuka kan. Eh, hindi na yung kita gupin. Kan. Ah. Beh, beh. Beh, beh. Ah, hindi na yung kumpatan. Kau dek TV, jangan menimut TV. Li, li, li. Ikut pikas nak pun pikas, kalau beli piang pikas tadi. Very good. Very good. Tak. Napa ikut gemai gemai on? Kamu ni. Nah, TV. Tak. Very good.
good.